Salam sejahtera dan selamat datang ke sesi pembentangan kumpulan 9 untuk kursus SKP 2101 Kenegaraan Malaysia. Dalam video ini, kami akan merungkai sejarah, cabaran dan masa depan kita bersama di ASEAN. Saksikan. Apabila kita bercakap tentang Asia Tenggara, kita pasti teringat satu akronim ini, iaitu ASEAN tetapi sejauh manakah kita memahami sejarah dan peranan sebenar blok ini terutamanya peranan Malaysia mari kita kembali ke tarikh keramat 8 Ogos 1967 di Bangkok Thailand lima negara berjiran telah mengambil langkah untuk menubuhkan Persatuan Negara-negara Asia Tenggara atau dikenali sebagai ASEAN lima negara pengasas tersebut ialah Indonesia Filipina Malaysia Singapura dan Thailand Penubuhan ini didorong oleh hasrat untuk memupuk kerjasama ekonomi, sosial dan yang paling penting, menjamin keamanan serantau di tengah-tengah ancaman perang dingin pada ketika itu. Menerusi Deklarasi Bangkok, mereka berikrar untuk mengelakkan konflik dan membina kestabilan bersama. Daripada lima negara, keluarga Asian semakin membesar seiring perubahan landscape geopolitik. Brunei Darussalam menyertai pada tahun 1984, kemudian era 90-an menyaksikan penyertaan Vietnam pada tahun 1995, diikuti dengan Laos dan Myanmar pada tahun 1997. Kemudian pada tahun 1999, Kemboja menyertai Asian dan akhir sekali Timor Leste melengkapkan senarai anggota pada tahun 2025. Hari ini, ASEAN adalah sebuah komuniti yang mewakili hampir keseluruhan Asia Tenggara dengan kepelbagaian budaya dan sistem politik yang unik. Sebelum kita pergi lebih jauh, kita perlu faham dua konsep penting dalam hubungan antarabangsa iaitu bilateral dan multilateral. Hubungan bilateral adalah kerjasama dua hala antara dua buah negara sahaja. Contohnya, perjanjian perdagangan antara Malaysia dan Indonesia. Manakala, multilateral perlu menibatkan lebih daripada dua negara untuk menangani isu yang lebih besar secara kolektif. Jadi, di sini ada tanya ASEAN. ASEAN adalah contoh terbaik hubungan multilateral. Ia membolehkan negara-negara besar sederhana seperti Malaysia mempunyai kuasa tawar menawar ataupun bergaining power yang lebih tinggi apabila berhadapan dengan kuasa-kuasa besar. Melalui konsep ASEAN Way yang berteraskan musyawarah dan tidak campur tangan, ASEAN berjaya menguruskan konflik secara aman tanpa menggunakan kekerasan Jadi kenapa ASEAN ini sangat penting? Yang pertama ekonomi. Melalui AFTA, pasaran kita menjadi lebih besar dan menarik pelabur asing. Yang kedua kestabilan politik. ASEAN menjadi pentas dialog. Daripada bergaduh, kita berbincang. Ini menjamin keamanan rantau kita. Yang ketiga sosial. Program pertukaran pelajar dan pelancongan merapatkan hubungan rakyat dengan rakyat. Bagi dunia luar, ASEAN penting kerana lokasinya yang strategik di Indo-Pasifik dan saiz pasalannya yang pesat berkembang. Kuasa besar seperti Amerika Syarikat dan China memerlukan ASEAN sebagai rakan dagang dan uh, sekutu strategi. Peranan Malaysia evolusi pada tahun 2025. Jadi, bagaimanakah penduduk dengan peranan negara Malaysia? Malaysia bukan sekadar negara penumpang, kita adalah pemandu. Sebagai negara yang mengasas, Malaysia sering bertindak sebagai honest broker atau perantara jujur yang mendamaikan perselisihan antara negara anggota. Menjelang tahun 2025, Malaysia bakal memegang tampuk iaitu sebagai komersi action. Tema yang dibawa ialah keterangkuman dan juga kemampanan. Dalam era pasca pandemik ini, Ekosistem digital ada tiga agenda utama iaitu yang pertama ialah ekonomi digital yang itu dapat membangunkan ekosistem digital serantau untuk merapatkan jurang teknologi. Yang kedua adalah ekonomi hijau iaitu, iaitu mempelopori tenaga boleh mengharu untuk pada masa hadapan yang lebih lestari. Akhir sekali ialah keselamatan kesihatan yang dapat mengukurkan persediaan untuk menghadapi pandemik pada masa hadapan. Jadi Malaysia memastikan tiada negara pun yang tertinggal dalam arus kemajuan ini. Terima kasih. Namun, perjalanan ini bukan tanpa duri. ASEAN kini berdepan cabaran getir pasca pandemik. Cabaran pertama ialah geopolitik. Ketegangan di Laut Cina Selatan dan persaingan kuasa besar menuntut ASEAN kekal sehingga hari ini. Cabaran kedua ialah krisis dalaman. Seperti pergolakan di Myanmar yang menguji kredibiliti prinsip tidak campur tangan ASEAN. Cabaran ketiga ialah jurang ekonomi dan digital. Pasca COVID-19 mendedahkan ketidaksamaan antara negara kaya dan miskin dalam ASEAN. Jika tidak ditangani, ia boleh merencat integrasi ekonomi kita. Kesimpulannya ASEAN adalah wadah penting untuk kelangsungan hidup negara-negara Asia Tenggara. Peranan Malaysia, terutamanya sebagai pengerusi pada 2025, adalah kritikal untuk memastikan ASEAN kekal relevan, aman dan makmur. Kita tidak boleh bergerak secara bersendirian. Dalam dunia yang semakin mencabar, perpaduan ASEAN adalah perisai dan kekuatan kita bersama. Sekian, terima kasih.